Asik aja di Darul Salam. Wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ayo jalan sadatwi jalan. Labbaik Allahumma labbaik. Kelas 5 dan 6 mengikuti. Labbaik la syarika labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Ya, mari kita berdoa ketika di Musdalifah. Hadihi mina famnun alayya bima mananta bihi ala awliyaika wa ahli ta'atika. Bima mananta bihi ala awliyaika.